Matlamat program kita semula di SMK Seksyen 19 ada tiga. Yang pertama, agar warga SMK Seksyen 19 dapat mempraktikkan amalan kita semula. Yang kedua, memupuk semangat cinta ke alam sekitar. Dan yang ketiga, mengurangkan longgokkan sampah di SMK Seksyen 19. Terdapat beberapa aktiviti untuk menggalakkan murid-murid mengamalkan kita semula di sekolah ini. Yang pertama, awal-awal kita mengadakan kempen kita semula di tapak perhimpunan. Kemudian kita mengadakan pertandingan mengumpul barang kita semula antara kelas setiap bulan dan hadiah disampaikan di tapak perhimpunan. Seterusnya, kita mengadakan program mengumpul barangan kita semula semasa program sekolah. Kita selitkan amalan mengumpul barang kita semula semasa program sekolah. Contohnya, semasa mencari harta karun dalam program pasca PT3. Kita juga mengadakan pertandingan mencipta produk daripada barangan terbuang semasa karnival curriculum dan juga semasa PDPC. SMK Seksyen 19 juga menjadikan 20% pada markah PSK iaitu pendidikan sivik dan kewarganegaraan dalam berdasarkan barangan kita semula yang dikumpul oleh murid-murid. Ini menyumbang kepada jumlah kutipan yang besar. Pada tahun 2022, subjek pendidikan sivik dan kewarganegaraan sudah tiada dalam sukatan pelajaran sekolah menengah. Jadi kita akan memikirkan cara lain pula untuk menggalakkan murid-murid mengumpul barangan kita semula sebanyak mungkin. Saya menyeru agar SMK Seksyen 19 dan juga sekolah-sekolah lain terus mengamalkan amaran kita semula. Ini untuk memastikan pemeliharaan alam sekitar seiring dengan pembangunan dan pemodenan. Selain itu, ini juga penting untuk generasi muda yang bakal menerajui kepimpinan negara pada masa hadapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hishamuddin Yaakob, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Subang Bestari Dul. Dan kami sekolah yang mengamalkan Kitar Semula. Program Kitar Semula ini bermula sejak tahun 2015 di bawah Kelab Pencinta Alam dan dikendalikan oleh Cikgu Sazali sebagai guru penasihat Kelab Kitar Semula yang bergerak aktif di kalangan murid-murid sekolah. Kami telah berjaya menanamkan sikap menyayangi alam sekitar dengan cara mengitar semula barang-barang yang boleh dikitar semula. Dan pada hari ini, Cikgu Sazali akan menerangkan bagaimana program kami boleh berkembang dan berjaya sehingga hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, saya Sazali, salam daripada SK Subang Bisari 2. So di sekolah ni, kami telah membuat berbagai-bagai kempen untuk menjayakan misi kita semula ini untuk menggalakkan mereka mengitar semula. Antara salah satunya ialah kami memperkenalkan tong kita semula dahulu kepada para pelajar lah. So bila ada macam hari sukan ke, kurikulum atau sebelum ni waktu rehat, kami galakkan mereka memasukkan ke dalam tong kita semula yang telah disediakan. So kalau awak lihat sekolah ni bersih kan? Sebab apa? Sebab kami sini mengamalkan
program pengasingan sisa pepejal seperti plastik, tin, kertas. So kalau kami juga ada kempen kan, siapa yang bawa beg plastik tu kami buat pertukaran lah dengan menggunakan beg kain ataupun beg apa, beg kertas kan, supaya mereka tahu beg plastik tu bahaya, tidak boleh mereput. Sebenarnya PKP ni pula, kita tahu kan semua tidak boleh makan di kantin gunakan polystyrene beg plastik kan. Tapi kami tak di sini. Kami gunakan bekas yang boleh dibasuh dan beg IKEA tu. So kami letak dalam tu, hantar ke kelas dan kelas akan pulangkan balik bekas tu untuk dibasuh semula. So esoknya kita akan guna lagi bekas sama. So tak adalah guna polystyrene ataupun bekas plastik, pakai buang, pakai buang, pakai buang habis. Bila kan? Daripada menyimakkan kos, sekolah pun bersih. Tak ada lagi sampah. Okey, oleh itu amalkanlah. Kita semula. Hai kawan-kawan, nama saya Nakib Hazim. Hari ini saya akan ceritakan tentang aktiviti kita semula yang saya buat di rumah. Jadi kalau saya beli minuman air kotak, saya akan kumpulkan bila dah cukup dalam 10 atau 15, saya akan bawa ke sekolah. Saya suka bawa ke sekolah kerana bila saya beri tetra pak tersebut, cikgu akan memberikan saya hadiah. Kawan, nama saya Muhammad Ishraf Syahir bin Syahrul Azrin. Saya suka minum air oren. Jika saya pergi ke kedai bersama mak saya, saya akan membeli air oren. Setelah habis air oren, saya akan mencuci botol itu dan digunakan untuk dikitar semula. Antara berikutnya seperti membuat pasu bunga dan membuat bekas pensel dan sebagainya. Jom kita kitar semula. Nama saya Nakisha Damia dan hari ini saya akan menceritakan tentang kenapa kita perlu mengitar semula plastik. Okey. Plastik ni dia diperbuat daripada petroleum. Petroleum dan dia adalah bahan yang sangat bahaya untuk lautan samudera dan juga haiwan-haiwan darat. Okey. Plastik ni boleh mengancam penyu kerana penyu akan menganggap plastik ini adalah obor-obor. Jadi kalau penyu makan plastik ni, dia akan maut. Seperti itu juga dengan lautan samudera yang lain. Lautan samudera yang lain seperti ikan boleh tersangkut dekat plastik ni. Dan okey. Plastik ni mengambil masa dalam 50 tahun untuk ruput. Hai, nama saya Nur Fazlina Fakiha. Hari ini saya nak bagi tahu anda yang kotak minuman ini boleh dikitar semula. Caranya begini. Pertama, anda masukkan straw. Kedua, anda buka lipatan dia. Dan ketiga, anda buka lipatan dekat bawah ni pula. Lepas tu anda penyekkan dia. Adakah anda tahu yang kotak ini mempunyai 7 lapisan yang boleh dibuat atap, dinding dan sebaliknya? Anda boleh masukkan kotak ini ke dalam kotak tong kita semula. Masukkan je. Terima kasih.